Baik, kami persilakan sedikit kata alu-aluan dari Tuan Haji Zulkifli mewakili masyarakat Brunei, dan beliau adalah warga Brunei asli keturunan dari Datuk Godam yang berasal dari Pagaruyung, ya, Kerajaan Pagaruyung. Jadi beliau akan mengucapkan selamat datang pada bapak-bapak, ibu-ibu sanak sadonya. Silakan Tuan Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya sendiri tidak menyangka hari ini saya tampil di sini, ada di sini, dan berjumpa dengan orang Sumatera Sumatera Barat, daripada Bapak Hanafi, dan saya secara tidak langsung dikenalkan juga dengan dosen yang bertugas di UNISA. Gitu kan? Iya, saya bin Aziz. Mungkin sudah lama ya. Ya. Jadi alhamdulillah, sebenarnya kita punya sejarah yang sama di antara Padang dengan Pagaruyung, itu satu, bukan? Dan sebenarnya sejarah ataupun saya tahu orang di Padang atau di Pagaruyung bahasanya banyak sama dengan orang Brunei, dan dia juga tidak membunyikan memakai i, dia menggunakan a saja kan. Misalnya dengan, kalau kita biasa standard, kalau dengan orang Malaysia dengan katanya, tapi yang kita dangan. Jadi masih sama. Jamban, jamban sama. Banyak lagi bahasa yang saya terima baru-baru ini daripada rakan saya, seorang sejarawan di Padang, Jusneli Juwer. Ada yang kenal Jusneli? Itu kawan baik saya juga. Dialah yang membawa saya ke Padang, ke Pagaruyung pada tahun ujung tahun 2018. Februari, Februari. Kebetulan, jadi saya sampai di sana kebetulan Sultan Muhammad Taufik, ya, meninggal dunia 1 hari bulan Februari, dan saya sampai di sana 25 begitu, 25 Februari, bermakna 25 hari. Dan di sana tujuan saya adalah untuk mendapatkan informasi mengenai dengan hubungan Brunei, kekeluargaan Brunei dengan Pagaruyung, di mana saya tidak mengganggu, ya. Jadi sebenarnya keinginan itu saya lakukan adalah hasil daripada ayahanda kepada Tuan Haji Ghazali, Muhammad Ghazali, iaitu Yang Berhormat Pihin Jawatan Dalam Sri Maharaja Datuk Sri Utama, sekarang Profesor Kehormat Dr. Haji Awang Muhammad Jamil Al-Supri. Ini anak dia ni. Jadi dia yang membongkar, ayahanda Pihin membongkar cerita itu, bahawa Brunei mempunyai hubungan kekeluargaan dengan orang di Minangkabau. Jadi khususnya adalah di Pagaruyung, iaitu daripada raja-raja yang ada di sana, daripada keturunan yang awal. Jadi saya sengaja ke sana, dan dengan takdir Allah pada ketika itu, pada 28 hari bulan, saya rasa saya naik ke Istana Silindungan Bulan dan bertemu dengan Puteri Rino Raudah Muhammad Taif. Jadi di sana saya mendapat penjelasan dan pengakuan juga bahawa betul perhubungan itu ada. Jadi mereka daripada Pagaruyung, khususnya dari Padang, pada tahun lepas pada bulan Julai sudah datang ke sini, sudah sampai dan bertemu dengan sebahagian daripada keluarga Pagaruyung itu.
Jadi saya tak tahu. Saya cuba ingin menyiasat lagi mengenai dengan Datuk Godam. Jadi tempat dia Godam itu kan. Tapi anak Datuk Harun, Raja Harun, Datuk Godam kan. Nama dia Raja Umar. Jadi Raja Umar ini dia mengembara ke Brunei setelah barangkali dia gagal. Bukan barangkali lah, yang betulnya dia gagal untuk mendapatkan jawatan bendahara. Jadi oleh sebab jawatan ini barangkali adat di Sumatera, dia berkehendakan ibu asli, artinya ibu Minangkabau. Jadi ibu Raja Umar ini orang Belanda. Kori namanya yang saya dapat hari itu, Kori. Dan dia gagal untuk mencapai jawatan ini, maka dia mengembara atau merantau. Ini perkataan merantau kan. Dia merantau, memang dia merantau ke Sarawak di Kuching. Kemudian dari Kuching dia merantau ke Brunei dan tinggal di sini beberapa lama dan berkahwin dengan orang Brunei. Berkahwin, jadi anak dia tu ada di Brunei, ditinggalkan seorang dan seorang lagi dibawa ke Saribas di Kuching dan tinggal di sana dan tak sempat balik ke Pagaruyung. Tetapi adik-beradik dia ada dan dah berjumpa, yang saya maklum. Jadi di sinilah kekuatan perhubungan antara Pagaruyung ataupun Minang. Minang itu memanglah kita akui dari awal semenjak tahun 1368 bahawa kita mendapat satu hadiah. Bukan hadiah tapi sebagai satu dalam adat juga kita dikurniakan. Nama dia nobat gendang tu kan. Jadi nobat itu diberikan kepada Raja Brunei. Jadi inilah hubungan kita yang awal daripada Johor kepada dan Minangkabau. Jadi itu secara ringkasnya lah. Jadi alhamdulillah lah, pada masa ini di Brunei banyaklah keturunan dari Pagaruyung ini, khususnya daripada Raja Umar atau Datuk Godam. Dan begitu juga di Sarawak. Jadi barangkali yang ada sekarang barangkali juga bimbanglah kurang tahu barangkali ya. Ini masalahnya, kekurangan ini barangkali itulah sejak daripada Republikan. Apabila tertubuh Republik, maka jadi adat istiadat ataupun kerajaan sudah tidak ada. Jadi yang ada sekarang biasalah. Yang saya dengar begitu dan saya baca pun begitu. Jadi saya sekali lagi merasa bersyukur kami dapat menemui keluarga ini dan mereka pun sudah mengakui sahihnya dan dari satu keturunan. Satu keturunan daripada Raja Begagarsah lah. Kalau begitu dari Begagarsah. Jadi siapa yang berkenaan barangkali maklumlah. Dan kami dan Tuan Haji Ghazali mengucapkan selamat datang ke Brunei bagi yang kali pertama barangkali ini, dan mudah-mudahan esok dan seterusnya dapat melihat situasi di Brunei, terutama tempat-tempat yang bersejarah. Dan barangkali saya baru dapat makluman dari Ketua Hubungan tadi bahawa di kedutaan sana ada didirikan rumah padang kan, ataupun rumah basah lah. Ada di sana berbagai contoh. Jadi syukurlah barangkali dapat untuk dilawat nanti bagi orang Brunei bila terbuka.
Jadi itu saya yang dapat saya sampaikan bagi menyatakan bahawa perhubungan kita dengan antara Brunei dengan Pagaruyung itu sangat rapat. Artinya dengan Padang itulah. Kenapa orang Pagaruyung sekarang saya rasa semua berada di Padang kan. Dan syukurlah barangkali keadaan di sana lebih baik daripada di Jawa barangkali ya. Itu kurang ada anunya kan, bencana yang menimpa itu, kecuali ada kecil-kecilan lah. Jadi kami pun insyaAllah nanti jika keadaan aman dan suasana bagus dan hubungan kita terutamanya yang kita harapkan bagi Tuan Haji Hanafi memanglah dia bercita-cita mengadakan hubungan perdagangan. Jadi mudah-mudahanlah perkara ini akan dapat dilaksanakan dengan baik untuk menjalin perekonomian kita dari segi pertukaran dan sebagainya. Memang permakanan kita tidak banyak bezanya bagi saya. Yang saya merasa di sana tidak ada banyak bezanya, cuma rasa saja. Rasanya ada perbedaan sedikit lah. Makanan semua sama. Kalau besok melawat ke pasar-pasar dan sebagainya, saya rasa sama. Tidak banyak. Cuma yang kita di Brunei ada satu yang masyhur ini ialah ambuyat saja. Harap Tuan Haji Hanafi akan membawa orang makan ambuyat lah. Itu yang terdapat di Brunei. Jadi itu saja yang dapat saya sampaikan dan sekali lagi kami mengucapkan ribuan terima kasih kerana walaupun dalam suasana penyakit corona dari China merebak di sana sini, tapi kita masih dapat berjumpa di sini dan mudah-mudahan tidak ada apa-apalah. Itu yang diharapkan. Jadi sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.